pengetahuan dari Allah kepada seluruh umat. Kita ambil hadis tak pasti daripada mana. Al-ilmu bila amalin kasyirin bila samarin. Kita dah sebarkan, kita ada pengetahuan, kita ada ilmu, kita sebarkan kepada manusia. Makna di sini kita ada ilmu, ilmu bila amalin tanpa amal, ilmu tanpa amal, amal tanpa kita beramal, kita sebarkan kepada orang. Kasyirin bila samarin bermakna pokok tu tanpa buah, pokok tanpa buah. Surah Al-Ni Al-Baqarah. Kawan sahabat saya yang lebih arif. Sebagai itu.